Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Masya Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah. Baik, kita jemput insya-Allah seluruhnya untuk masuk insya-Allah ya ke dalam kuliah subuh bersama dengan surah Fasa An-Nur insya-Allah. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. Baik, alhamdulillah. Ya, kuliah subuh bersama dengan surah An-Nur fasa 3A Seremban. Kita dah ada Kak Siti Hajar, Kak Ani, Masya Allah. Ya, Kak Hartati, Tuan Bazid, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kak Siti Hajar, Masya Allah ya. Puan Siti Zaliha Mak Zain juga dah join kita insya-Allah. Baik. Alhamdulillah, jom kita jemput masuk dulu. Masya Allah ya, moga-moga hari ni kita nak bincang satu topik ya yang sebenarnya sangat dekat dengan kita insya-Allah. Masya Allah. Baik. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita jemput masuk dulu insya-Allah ya ke dalam Facebook Live insya-Allah. Hari ni kita bincang berkaitan tentang ketakutan. Subhanallah. Baik, alhamdulillah, Masya Allah. Kita akan bincang berkaitan tentang ketakutan. Jadi subhanallah, sambil-sambil kita tunggu sahabat-sahabat insya-Allah ya yang akan masuk. InsyaAllah ya, tuan-puan boleh sama-sama bantu untuk share juga ya kuliah ini ataupun tag sahabat-sahabat. Masya Allah ya, kita nak moga-moga ya semua orang dapat kebaikan, dapat beramal insya-Allah dengan apa yang kita dapat pada hari ini, pada pagi ini insya-Allah. Subhanallah. Walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allahu akbar. La haula wa la quwwata. Baik. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kak Rafi'ah, Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Kak Rafi'ah, baik, sebelum saya mula, saya nak tanya, Masya Allah, suara saya jelas ke tidak? Kuat ke tidak? Jelas ke tidak? Boleh dengar ke tidak? Ya. Jelas ke? Kuat ke? Boleh dengar ke?
Siapa yang boleh mohon respon insya-Allah. Baik. Subhanallah, masya-Allah, la haula wala quwata illa billah. Baik. Subhanallah walhamdulillah. Wala haula wala quwata illa billah. Baik. Dengar tak suara saya? Ya, ada yang boleh respon ke? Okey, clear. Alhamdulillah. Okey, baik. Alhamdulillah. Terima kasih. Ya, clear. Baik, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa imamil muttaqin wa ala alihi wa ahli baitihi washabbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna 'ilman nafi'a warzuqna fahma. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin وإلهام الملائكة المقربين آمين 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 يا رب العالمين لله تعالى. Alhamdulillah, Masya Allah. Hari ini kita akan bincang tentang bab ketakutan ataupun rasa takut. Subhanallah. Takut ni apa? Ya, menurut kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, takut ini adalah bila mana kita buat sesuatu, jiwa hati kita akan rasa bergetar ataupun kita rasa sesuatu perkara tersebut tidak disenangi oleh hati kita. Kan, takut. Jadi Masya Allah, takut ni boleh jadi banyak sebab. Ada orang Masya Allah takut gelap. Kan, ada tak boleh tidur, tak ada lampu, ada juga. Kan, buka lah lampu nak tidur, ataupun ada lampu kecil waktu nak tidur, takut gelap. Jadi bila kita duduk dalam gelap, orang yang takut gelap, duduk dalam gelap, dia akan rasa gelisah. Dia rasa tak tenang. Tak boleh duduk diam. Ini kan takut. Ada pula kan orang yang takut benda lain. Contoh apa? Ada orang takut lipas. Subhanallah. Ya, ataupun ada pula orang takut cicak. Saya ada seorang sahabat dulu zaman di universiti. Masya Allah, ketakutannya dengan cicak Masya Allah luar biasa. Kan kalau kita nampak anak cicak jalan tu biasalah, tu kan atas meja ke, kadang-kadang dekat dinding ke, Masya Allah. Tapi ketakutannya luar biasa. Baru nampak tu dah menjerit. Baru nampak, belum lagi dekat. Jadi Masya Allah, ketakutan itu akan bagi respon pada badan kita, pada diri kita. Ya, jantungnya jadi laju. Ya, Masya Allah. Badannya jadi rasa tak tenang, menggigil, berpeluh, kesejukan dan sebagainya. Ini ketakutan-ketakutan. Jadi subhanallah, sebenarnya ketakutan, emosi takut ini sebenarnya dah biasa pun kita rasa. Dah biasa pun kita lalui. Masya Allah, dalam kehidupan kita. Apa lagi contoh muslimat kan? Ramai juga yang tonton ni muslimat, insya-Allah kan. Bila katalah contoh kan, kita ni muslimat, kita ni Masya Allah kan, Allah berikan kita ni ada satu sisinya kekuatan yang luar biasa. Kan? Dalam banyak-banyak mungkin kita ni emosi ketakutan ni banyak ni. Kan? Takut macam-macam, takut gelap, takutlah serangga, takutlah ni macam-macam. Takut duduk seorang. Tapi Masya Allah, dalam banyak-banyak ketakutan yang ada tadi, Allah beri satu bentuk kekuatan yang luar biasa. Apa dia? Kekuatan, kita kata daripada sudut seorang ibu ini, kekuatan dalam menanggung kesakitan, bebanan daripada awal kita membawa janin ataupun kita kata mengandung, ya, janin ataupun anak di dalam rahim kita. Setiap kesukaran, kesakitan, kesusahan, kepayahan itu kita dapat tampung. Masya Allah, kekuatan luar biasa. Dan saat saja kita nak melahirkan, ni Masya Allah, tanyalah pada mana-mana muslimat yang ada bersama kita pada hari ini. Walaupun Masya Allah, kalau kita tanyakan, ya, dah anak berapa? Anak 10 orang contoh kan. Kalau nak bersalin yang kali ke-11 tu pun kan, pergi hospital ni, nak bersalin ni pun tetap akan ada rasa takut. Tipulah ya kalau kata tak rasa takut. Paling-paling tidak mesti akan ada rasa sedikit ketakutan. Takut
Kadang-kadang bukan takut sakit sangat pun kan, takut macam-macam, ya. Takut adakah bila kita melahirkan ini, ya, diberi kesempatan untuk kita melihat anak kita, diberi kesempatan untuk kita bertaubat di atas segala kesalahan kita yang pernah kita lakukan yang sebelumnya. Adakah kita ini sempat takut, tak sempat untuk minta ampun pada Allah, takut tak sempat minta maaf kepada manusia sekeliling yang pernah kita lakukan kesalahan. Tengok, banyak ketakutan yang kita alami. Tapi subhanallah, ketakutan ini yang sering dan kerap kita rasai sebenarnya, adakah sama, Masya Allah, adakah sama perasaan ketakutan itu, nilai takut itu dengan hari ini kita nak bincang takutnya kita kepada Allah. Oh, subhanallah. Kan? Sebenarnya takut ni benda yang kita kata, benda yang selalu dah kita rasa, benda yang selalu kita rasa tempuh pun ketakutan ini dalam diri kita. Sepatutnya kita dah boleh menggunakan rasa takut ini untuk tujuan yang bila mana kita rasa takut, kita makin dekat pada Allah. Masya Allah. Kan, subhanallah. Sebab itulah tuan-puan sekalian, emosi-emosi yang dalam diri kita ini Allah jadikan sangat cantik sebenarnya. Ya, ada pasang-pasangannya. Bila sedih ada gembiranya. Ya, bila takut ada rasa beraninya. Sebab itu Masya Allah, ya, perkara yang bila ada dalam diri kita, sedih, takut, kecewa, adakah bila saat itu berada pada kita, keadaannya ketika itu, kita mencari apa sebagai sumber kekuatan kita? Sebab itu nak lawan ketakutan, kita dah tahu dah macam-macam kan. Pakar-pakar motivasi dah sebut macam mana nak lawan ketakutan, macam mana nak yakin diri dan sebagainya. Tapi hari ni insya-Allah kita akan fokuskan bagaimana untuk kekal rasa takut. Subhanallah. Kan? Kalau kat luar, saya pernah juga kendalikan satu slot, ya, untuk bina confident dalam diri, keyakinan dalam diri. Macam mana untuk berucap di khalayak ramai, ya, macam mana untuk mengendalikan audience, crowd, penonton yang ramai. Ya, kita buat kursus khas untuk orang-orang tertentu yang memerlukan untuk berani bercakap di hadapan. Tengok, ya, bila takut kita kena lawan ketakutan, kena rasa berani. Tapi Masya Allah, hari ni tajuk kita sangat-sangat special insya-Allah. Sebab apa? Kita nak biar ketakutan yang kita ada dalam diri ini, kita bina pula takut ini. Masya Allah. Bukan kita kata bukan kita halang takut, bukan kita nak elak ketakutan, tapi pada hari ini yang kita nak bincang adalah sedikit berbeza yang disebutkan di luar, yang kalau pakar motivasi kata lawan ketakutan, bina keyakinan, ada motivasi diri. Tapi hari ini saya nak sama-sama diri saya dan semua yang menonton ketika ini, kita bersama untuk apa? Hadirkan rasa takut dalam diri kita. Masya Allah. Hadirkan rasa ketakutan dalam diri kita. Takut itu kepada Allah Azza wa Jalla. Masya Allah. Takut yang satu ini, ya Allah, susahnya nak buat. Kan? Macam mana kita takut dengan lipas tadi, macam mana kita takut dengan cicak tadi. Kita takut nampak cicak, kita akan cepat-cepat elak daripada tengok, daripada dekat, apatah lagi pegang. Contoh. Kan? Takutnya itu kita elak daripada makin dekat. Tapi bila kita nak sebut tentang takut kepada Allah, kita nak supaya takut ini kita tanam dalam jiwa kita, tanam dalam diri kita. Malah ketakutan ini bukan menjadikan kita takut dan kita menjauh, tapi Masya Allah, kita takut malah kita nak makin mendekat pada Allah. Bila kita rasakan ketakutan dalam jiwa kita ini sangat banyak, maka kita akan mencari Allah. Kita akan bergantung sepenuhnya pada Allah. Dan agar moga-moga tuan-puan sekalian yang dirahmati Allah ketika ini, bila dicampaknya, bila terbinanya, bila ada rasa takut dalam jiwa kita kepada Allah, moga-moga takut itu akan mengarahkan diri kita seluruhnya untuk menjauh kepada dosa dan maksiat. Masya Allah. Sebab itu hari ini, subhanallah, kita akan bincang tentang takut yang perlu kita ada dalam diri kita. Takut kepada Allah
Dan kenapa ramai orang susah untuk rasa takut? Takut benda-benda lain mungkin senang sebab kita nampak tuan-puan. Kan? Macam kita sebut tadi, takut gelap, kita nampak gelap. Takut serangga, kita nampak bendanya bergerak. Tapi bila sebut tentang takut kepada Allah, ada orang yang mengatakan dia tak ada rasa ketakutan itu. Hilang rasa takut tersebut. Sebab apa? Sebab dia tidak merasakan dalam jiwanya. Tak rasa. Kita memang tak nampak tuan-puan. Tetapi apa yang disebutkan? Ihsan. Seolah-olah kita melihat bahawa Allah sedang melihat kita. Masya Allah. Ini yang kita nak bincang ni. Bukan senang. Bukan senang. Ketakutan-ketakutan lain mungkin senang untuk kita nampak. Ketakutan ini susah kerana kita tidak jelas. Dan kita tidak merasai sesungguh-sungguhnya. Sebab itulah Masya Allah la hawla wa la quwata illa billah. Ya, dalam Al-Quran, sebelum kita nak kongsi tuan-puan sekalian, nanti mungkin ada yang nak mencatat. Ya, sebenarnya saya nak kongsi apa 4 perkara yang menghalang manusia kita ini hamba Allah dari merasa takut kepada Allah. Kan, subhanallah. Cuba bayang tuan-puan, kita ni, peranan kita ibu dan ayah. Bagaimana satu ketika kalau anak-anak kita hilang rasa takut, rasa hormat kepada kita, ibu ayah. Ya, bila ibu cakap, anak tak nak dengar, itu kesan dia. Bila ayah cakap, anak tak peduli, tak takut, tak ada rasa sikit pun kegentaran jiwanya, takut dalam jiwanya. Masya Allah. Akan berlaku macam-macam kesan yang buruk. Sebab itu tengok, bila hilang rasa takut, sebenarnya bahaya. Kena ada rasa takut, simpan. Ya, jangan kita buang tu rasa ketakutan ni. Ya, nak yakin diri dan sebagainya sehingga kita tidak ada rasa takut kepada Allah, tidak rasa hidup bertuhan, malah nanti kita akan menjadi manusia yang terus dan kekal sombong dan tidak ingat kepada Allah. Masya Allah. Sebab itu kita tengok dalam surah Al-Fatir, ya, dalam surah Fatir, ya, dalam surah Fatir, ya, dalam surah Fatir ayat surah yang ke-35 dalam Al-Quran, surah Fatir ayat yang ke-28. Ya, muka surat 437 tuan-puan sekalian. Masya Allah. Ya, dalam ayat ini, dalam ayat yang ke-28 ini, Masya Allah, apa yang disebutkan dalam ayat ini? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Innallaha azizun ghafur. Sadaqallahul azim. Ya, dalam ayat ini, surah Fatir, surah yang ke-35, ayat yang ke-28, Allah berfirman, innama, ya, yakhshallaha min ibadihil ulama. Ya, apanya? Sebenarnya kita nak bincangkan tadi, kita kata apa? Orang yang mana dia ada rasa ketakutan, ya, kepada siapa? Kepada Allah. Dalam kalangan hamba-hamba Allah ini adalah siapa? Dalam ayat ini menyebutkan al-ulama, ataupun dalam definisi yang lainnya atau para ulama menyebutkan orang-orang yang berilmu, orang-orang yang dia ada ilmu dan dia memahami ilmu tersebut. Masya Allah. Maka tengok, bila sebut tentang takut kepada Allah, la budda, tidak boleh tidak, kita kena ada rasa takut itu. Nak mulakan rasa takut itu adalah kena ada ilmu. Sebab itu bila orang yang tidak ada ilmu, dia tidak ada ilmu hakikat untuk kenal Allah, hakikat untuk mengenal atau mengetahui tentang kekuasaan dan kebesaran Allah secara jelas, maka dia akan hilang rasa gentar dan takut tadi. Dia tidak ada ilmu, dia tidak memahami ayat-ayat suci Al-Quran, kalam-kalamullah. Maka ayat-ayat yang menegaskan, ayat-ayat yang menjelaskan berkaitan tentang azab, berkaitan tentang keseksaan, berkaitan tentang keperitan, maka dia tidak rasa dengan jiwa, tak rasa takut. Sebab itu subhanallah,
kita perlu pada ilmu. Ilmu ini akan membimbing, membawakan jiwa kita untuk makin tunduk, makin harap, makin takut kepada Allah. Kerana orang yang berilmu, bila dia ada ilmu dalam jiwanya, dalam dadanya, dia memahami dengan akal fikirnya, maka dia akan rasa Masya Allah, tiada daya dan upaya melainkan segalanya seluruhnya hanya dari Allah. Manusia kita ini sangat terbatas. Maka ketakutan-ketakutan ini sebenarnya membantu kita untuk lebih mengharap hanya kepada Allah. Sebab itu, Masya Allah, hari ini moga-moga bila kita sedar apa 4 perkara yang menjadi penghalang kita takut kepada Allah, kita akan lebih rasa takut selepas ini insya Allah. Apa dia tuan-puan sekalian, Masya Allah? 4 perkara. 4 perkara ni Masya Allah tuan-puan ya, bila saya tengok kita muhasabah, kita perhalusi, 4 perkara ini sebenarnya ada dalam diri kita, Masya Allah. Ada dalam jiwa kita, subhanallah. Sebab itulah tidak peliknya kita, kenapa kita hilang, tercabutnya rasa takut kepada Allah. Hilang rasa kegentaran bila mendengar ayat-ayat peringatan berkaitan tentang azab seksa yang Allah jamin dan janjikan. Tak ada rasa apa. Rasa sedih tidak, rasa takut tidak. Maka subhanallah, ya, kalaulah jiwa kita seperti ini, nanti kita akan tengok beberapa peringkat hati yang bila dia sudah hilang rasa takut kepada Allah. Sebab itu, apa 4 sebab yang menjadikan hilang atau tercabut rasa takut kepada Allah? Yang pertama adalah Masya Allah, Masya Allah. Yang pertama adalah kelalaian. Yang pertama menyebabkan kita tidak takut kepada Allah. Hati tidak gentar bila telinga mendengar, bila mata membaca, bila jiwa ini ya terhalang dari rasa takut, maka perkara ini adalah kerana kelalaian. Bila sebut tentang kelalaian, lalainya hati kita, lalainya jiwa kita dari untuk banyak ingat kepada Allah. Bila hati kita makin lalai, maka sebab itulah antara sebab kita susah untuk istiqamah, konsisten dengan perkara yang tengah kita buat, perkara kebaikan. Kita rasa cepat bosan. Sebab apa? Jiwa kita lalai dari untuk terus ingat Allah. Fikiran kita, jiwa kita tidak tetap dan teguh untuk mengatakan ingat Allah sentiasa. Maka dalam ketika itu jiwa kita akan terbuai-buai dengan perkara-perkara lain, ketakutan-ketakutan lain. Ada orang takut miskin, ada orang takut macam-macam, kan? Takut majikan, takut miskin, takut sakit, takut semua benda. Sebab apa? Sebab dia merasakan itulah yang dia nampak ketika ini. Ketakutan-ketakutan kepada dunia yang melampau. Dia merasakan bahawa dunia ini akan pergi meninggalkan dia dengan keadaan dia ini tidak bersedia. Tapi kalau kita betul-betul merasa takut dengan tidak bersedia, kita akan segera untuk ingat pada Allah. Sebab itu orang yang lalai, hatinya susah untuk istiqamah. Maka bila hatinya susah untuk istiqamah, dia mula rasa enggan, tak nak dan susah untuk ingat Allah. Masya Allah. Hati lalai, banyak fikir dunia, apa keseronokan dunia. Kita rasa itulah segala-galanya. Tidak ada jalan ataupun kita kata tidak ada titik noktahnya. Maka Masya Allah, kita akan mula melupakan untuk ingat pada Allah. Dan sehingga satu tahap, mula-mula tadi kita tak nak, kemudian kita jadi lupa dan kita takut. Dalam satu tahap kita jadi tidak mahu. Masya Allah. Awal-awal tadi bila lalai kan, bila lalai daripada ingat Allah, kita jadi lupa. Kejap ingat, kejap lupa, buat lagi. Bila ingat kita zikir, bila kita ingat kita baca Al-Quran, bila kita ingat kita doa lama-lama. Tapi ada masa lupa, lupa, kita tinggal, kita tidak buat. Lupa. Tapi bila lalai dan leka ini kita tidak kawal. Maka daripada lupa tadi, dia akan terus jadi kepada apa?
kita jadi malas. Malas, kita mula meninggalkan. Dan kita tak nak sampai ke satu tahap dia menjadi tidak mahu. Masya Allah. Kerana lalai dan leka tadi, akhirnya menjadikan kita tidak mahu untuk ingat kepada Allah. Ini bahaya. Subhanallah. Ya, kita tidak mahu untuk berlama-lama berdoa. Kita tak nak duduk dalam majlis ilmu. Kita tak nak duduk bersama orang soleh-soleh yang mengingatkan kita kepada Allah. Bila ada rasa tak nak, puncanya adalah kerana lalai dan leka yang pertama tadi. Maka Masya Allah, berhati-hatilah diri kita. Sebab itu subhanallah, ya, dalam Al-Quran banyak disebutkan manusia ini, kita ini mempunyai hati, tetapi hati ini tidak ramai yang guna untuk memahami kebesaran, kekuasaan Allah. Manusia ini diberikan telinga, tapi tak ramai nak guna telinga untuk mendengar kebaikan. Ya, telinga yang sama boleh digunakan untuk mendengar perkara-perkara yang lain, tetapi bila mendengar perkara kebaikan, dia tutup. Bila mendengar perkara kebaikan, dia tukar. Maka inilah yang kita kata tadi, kerana kelalaian, kelekaan, akhirnya kita takut dia menjadikan sebab yang lebih parah adalah kita meninggalkan dan kita tidak mahu kebaikan tadi. Masya Allah. Ya. Dan juga apa? Kita juga diberi penglihatan, tetapi kita tidak memilih. Kita boleh melihat benda-benda lain, melihat setiap hari, setiap saat, tapi kita tidak memilih penglihatan yang menjadikan kita makin takut mendekat kepada Allah. Subhanallah. Sebab itu Masya Allah, la hawla wa la quwata illa billah. Ya, Allah berfirman dalam Al-Quran surah Muhammad ayat yang ke-24, afala yatadabbaruna al-Qur'ana am ala qulubin aqfaluha. Afala yatadabbaruna al-Quran. Masya Allah. Maka tidakkah mereka ini menghayati, mentadabbur Al-Quran? Kenapa manusia ini tak nak memahami, menghayati, ya, membesarkan ayat-ayat Allah ini? Am ala qulubin aqfaluha. Ataukah hati mereka ini yang sudah terkunci, tertutup rapat untuk memahami, untuk menghayati, untuk menjiwai. Masya Allah. Maka dalam ayat ini disebutkan terkunci, tertutup. Sebab itu kita sebut tadi, kerana mula-mulanya lalai leka dari ingat Allah, jadi lupa. Kemudian bila lupa jadi malas. Bila malas kita tak nak tadi, akhirnya terkunci terus. Kita langsung meninggalkan dan tidak mahu. Maka tuan-puan sekalian, Masya Allah, bila hati kita ini makin jauh dan terkunci, ketika itulah, saat itulah, kita akan melupakan seluruh janji dan jaminan yang Allah berikan. Ketika itulah, kita ada ilmu, kita tahu, kita sering diperingatkan. Tapi kenapa kita meninggalkan apa perkara yang Allah perintah? Kerana tadi kita kata lalai dan leka, akhirnya kita melupakan janji dan jaminan-jaminan yang telah Allah berikan. Tentang ganjaran pahalanya, tentang azab seksanya, Masya Allah. Dan akhirnya perkara ini, walaupun orang datang nasihat pada kita, kan? Kadang-kadang Masya Allah, Subhanallah, Allah ini maha baik. Dalam keadaan kita ini lalai, leka, terbuai dengan dosa, rasa nikmat dunia ini melebih-lebih dan melampau-lampau, maka Allah datangkan seseorang dalam hidup kita, datang bagi nasihat, datang untuk tarik balik kita, datang untuk tegur kita. Tapi apa, Masya Allah, kalaulah ketika itu orang yang dah hatinya terkunci rapat, tertutup rapat, dia tidak mahu dah, enggan, tak mahu dah, maka apa, Masya Allah, ketika itu datanglah berpuluh orang untuk menasihati dirinya. Maka kita takut bila hatinya, jiwanya dah terkunci dan tertutup, dia tidak dapat memahami, apatah lagi memikirkan apa perkara yang dia sedang buat tadi. Masya Allah. Sebab itu ada orang yang dia terus lemas dengan dosa-dosanya. Ya, dia lemas dengan perkara-perkara yang dia sedang lakukan. Lemas maksudnya apa, tuan-puan? Terbuai-buai, rasa dah jalan keluar tadi dah tak jumpa.
Maka subhanallah, Masya Allah, kelalaian. Sebab itu tuan-puan, janganlah kita sehingga lalai ini menyebabkan kita hilang rasa takut pada Allah. Bahaya tidak ada rasa takut pada Allah, sehingga nanti kita akan rasa bahawa kita nak hidup sebegini selama-lamanya, terus terjerumus dengan dosa, kerana tidak ada rasa takut dalam jiwa kita pada Allah walaupun sekelumit cuma. Orang yang hilang rasa takut boleh jadi kerana Allah dah kunci pintu hatinya, dah kunci jiwanya daripada terus rasa takut. Hilang rasa takut dan akhirnya dia akan terus terbuai dengan dosa dan maksiat. Masya Allah, ruginya orang yang sebegini. Sebab itu subhanallah, la hawla wa la quwata illa billah. Yang moga-moga ketika ini kita tak nak rasa takut ini hilang. Maka yang pertama faktor tadi, kita buang kelalaian. Kita cuba usaha tuan-puan untuk banyak daripada lalai tadi, lebih banyak untuk ingat kepada Allah. Subhanallah. Cuba kita ingat tuan-puan, kalau jiwa kita tidak diisi dengan Allah, kalau jiwa kita tidak diisi dengan takut pada Allah, pasti kita akan banyak masukkan jiwa kita, masukkan dalam hati kita dengan ketakutan-ketakutan yang tidak dapat membantu kita tuan-puan. Ketakutan kepada dunia, ketakutan hilang suami, ketakutan kepada anak-anak, ketakutan dengan harta, Masya Allah. Akhirnya ketakutan-ketakutan tadi yang menjadi beban-beban dalam jiwa kita dan diri kita. Sebab itu orang yang makin takut dengan dunia, dia akan rasa kecewa, dia akan rasa makin hilang. Sebab itu Masya Allah, takut kita lah kepada Allah. Yang pertama, jangan lalai dan leka. Lawan leka adalah ingat, lawan lalai adalah ingat. Maka kita daripada kita lupa, maka kita ingat. Ingatlah kita kepada diri kita bahawa terus ingat kepada Allah yang Maha Besar. Ini yang pertama. Maka yang kedua apa tuan-puan? Apa perkara yang boleh menyebabkan kita ini hilang takut kepada Allah? Seolah-olah tidak ada kematian, seolah-olah tiada hari pengakhiran, seolah-olah tidak ada hari pembalasan langsung, seolah-olah tidak ada hari kehakiman. Kenapa tidak ada ketakutan? Yang kedua ini ramai juga yang di antara kita manusia kita buat tuan-puan, Masya Allah. Apa dia yang kedua? Iaitu kemaksiatan. Kerana kemaksiatan, dosa-dosa yang kita buat, kita malah menjadikan hilang rasa takut kepada Allah Azza wa Jalla. Subhanallah. Kita buat dosa dengan tangan, kita buat dosa dengan mulut, kita buat dosa dengan mata. Kita buat dosa dengan mata, kita tengok benda-benda yang tidak baik, yang haram, yang maksiat. Kita dengar dosa. Telinga yang Allah bagi ni, pinjaman ni, kita buat guna untuk dengar perkara-perkara dosa. Kaki kita tuan-puan, kaki yang Allah bagi, tapi kita guna yang Allah bagi tadi untuk tujuan pergi ke tempat dan ke arah-arah dosa. Maka subhanallah tuan-puan sekalian, apa perkara yang Allah bagi ketika ini malah bukan untuk kita guna ingat kepada Allah. Bukan kita tengok tangan malah ingat Allah, malah bukan kita tengok tangan kita ingat kebesaran Allah, tapi malah kita guna tangan untuk buat maksiat, buat perkara yang Allah murka. Maka subhanallah, Masya Allah, la hawla wa la quwata illa billah. Bila kita gunakan perkara-perkara yang Allah bagi akhirnya untuk buat maksiat. Cuba tuan-puan bayangkan tuan-puan sekalian, katalah kita bagi pinjam pada orang, ya, perkara yang paling kita sayang, perkara yang paling kita suka, kita bagi dia pinjam, dan akhirnya dia guna dalam keadaan guna yang sangat rakus, guna yang sangat tidak menjaga, dia tak jaga apa yang kita bagi tuan-puan. Malah dia rosakkan pula tuan-puan. Tak jaga satu hal, tapi rosakkan dengan buat dengan benda yang tak baik dan sebagainya. Apa yang kita bagi pinjam tadi, apa pun sebutlah, ya, kita bagi pinjam dia kereta ke tuan-puan, kita bagi pinjam jiran sebelah vacuum kita ke contoh kan, apa-apalah sekalipun kita bagi pinjam, dahlah tak jaga, malah rosakkan, dan dia balik nanti hantar pada kita dalam keadaan yang tidak sepatutnya, dalam keadaan yang kalau kita tengok kita pun terkejut, ini ke yang dulu kita bagi pinjam, ini ke dulu yang kita beli, macam tu ke keadaannya? Apakah perasaan kita? Sebab itu subhanallah, Masya Allah, disebutkan dalam Al-Quran apa? Orang yang mana
hatinya gelap, hatinya dah dipenuhi dengan dosa dan maksiat, diumpamakan seperti gelap gelita di lautan yang dalam, yang diliputi oleh pula gelombang demi gelombang. Di atasnya pula ada awan yang tebal gelap yang berlapis-lapis. Subhanallah, dalam surah An-Nur ayat yang ke-40. Masya Allah. Bagaimana Allah bagi gambaran orang yang hatinya gelap kerana dosa maksiat yang menimpa-nimpa, yang membebani diri dia, diberikan bayangan seperti di tempat yang gelap, gelap gelita di lautan yang dalam, tuan-puan. Tuan-puan, cuba kita bayang, subhanallah, Masya Allah. Laut ni, tuan-puan, luas dan dalam. Kalau kita tengok air laut itu adalah hanyalah di atasnya. Di dalamnya, tuan-puan, Masya Allah, kita pergi lagi di bawah kakinya, kaki lagi bawah, berapa lagi di bawah tadi tu, berapa meter lagi di bawah tadi. Maka subhanallah, di dalamnya itu sangat gelap dan gelita. Kemudian disebut lagi dengan lapisan-lapisan gelombang-gelombang, lapisan-lapisan daripada ombak-ombak. Kemudian di atas daripada air laut tadi pula, bayangkan awan yang berkepul-kepul gelap, yang berlapis-lapis awan tadi, gelap gelita. Nak diberikan bayangan bahawa orang yang hatinya gelap, orang yang hatinya bila mana dia seronok dengan dosa dan maksiat, maka Masya Allah, tidak ada cahaya pun yang dapat menembusi kegelapan tadi. Subhanallah. Bila gelap keadaannya sebegitu, tuan-puan, bayangkan bagaimanakah cara untuk kita berjalan dan bergerak. Subhanallah. Kita ke depan, kita tak nampak arah. Kita ke belakang, kita tak nampak jalan. Kita ke kanan, ke kiri, kita tak nampak jalan keluar. Subhanallah. La hawla wa la quwata illa billah. Bila keadaan yang gelap gelita, kita tak nampak mana satu arah keluar, pintu jalan, ya Allah. Sebab itu, bayangkan dalam keadaan gelap tadi, ada satu cahaya sahaja yang ada. Maka itulah cahaya yang akan kita ikut, tuan-puan. Sebab itu, subhanallah, bagaimana seseorang yang bila dia dah terbiasa dengan dosa dan maksiat, dia akan semakin duduk dalam diri dia, dunia dia, dalam keadaan kegelapan. Akhirnya dia tak jumpa jalan keluar. Akhirnya dia tak tahu jalan penyelesaian bagaimana untuk mengatasi kehidupan dia. Sebab itu, subhanallah, Masya Allah, apa disebutkan oleh alim ulama', maka apa? Bila kita lakukan maksiat, hati kita akan menjadi semakin gelap. Kita takut bila hati semakin gelap, kita punya hati jiwa akan susah untuk bekerja dan berfungsi. Sebab apa? Cuba kita tengok contoh, tuan-puan, kereta, ya. Tak payah kereta lah, vacuum contoh, tuan-puan, kan? Benda yang selalu kita pakai muslimat kan kat rumah kan, vacuum, contoh vacuum kan. Kita vacuum, ada habuk-habuk dan sebagainya. Cuba bayangkan sekejap, vacuum yang kita pakai tadi ni nak sedut habuk, tuan-puan. Kalaulah vacuum tadi dah sebulan kita pakai, 2 bulan kita pakai, bekas habuk yang dalam tadi kita tak buang, kita tak tukar ataupun kita tak bersihkan. Bekas habuk yang kita pakai daripada bulan lepas lagi kita biar kita kumpul habuk tadi sampai banyak, tuan-puan. Akhirnya pada bulan yang keempat kita on kita punya vacuum, agak-agak macam mana keadaan dia? Masya Allah. Tidak ada satu sedutan pun yang dapat disedut, tuan-puan. Tidak ada perkara-perkara yang dapat disedut, dan akhirnya vacuum tadi tak berfungsi. Nanti pula orang kata, oh vacuum ni tak berfungsi, ni rosak ni. Bang, jom kita beli vacuum baru, bang. Tengok. Sedangkan bukanlah vacuum itu fungsinya, kita kata tidak berfungsi sebab dia rosak. Tapi sebab apa? Sebab tadi kekotoran-kekotoran tadi kita tak bersihkan. Akhirnya fungsinya tidak dapat digunakan. Masya Allah. Cuba kita bersihkan. Kita buang habuk-habuk yang dah 3 bulan lepas tadi kita buang. Kita bersihkan bekas habuk vacuum tadi. Kita cuba on balik, tuan-puan. Apa yang berlaku? Masya Allah. Angin tadi akan jadi makin lain, laju. Kan? Bila sampah dalam tadi banyak, angin pun jadi perlahan, sedutan pun dah tak dapat. Sebab itu subhanallah, bukanlah vacuum yang rosak maksudnya. Tapi apa? Kerana ada perkara yang kita tak servis ataupun kita tak bersihkan. Masya Allah.
Jadi kita nak sebut diri kita ini sempurna. Kita tak rosak lagi tuan-puan. Kita masih lagi boleh berfikir. Ada orang kata, kenapa saya tak boleh berfikir? Kenapa jiwa saya tak tenang? Kenapa tindakan saya, tangan saya tak boleh bekerja? Cuba tengok tuan-puan. Boleh jadi. Boleh jadi. Kerana apa? Kerana dalaman kita tadi, kita tak usaha untuk bersihkan kerak-kerak kotoran-kotoran tadi, sehinggakan dia menghalang fungsi kita. Jiwa kita tak boleh nak faham. Jiwa kita tidak boleh nak, kita kata, menjiwai dengan betul-betul dan sebenarnya. Fikiran kita terhalang daripada memikirkan perkara-perkara yang lebih baik. Maka subhanallah, sebab itulah, tengok, boleh jadi kerana dosa yang pernah kita buat. Dan kita sambung lagi tuan-puan. Ya, apa yang pertama, bila orang yang buat maksiat, hatinya boleh jadi sempit, lalu hatinya boleh jadi gelap. Bila hati gelap, maka yang keempat, kita takut hati dan jiwa kita tertutup rapat. Subhanallah. Sebab itu, kita tak nak, moga-moga, Masya Allah, ya, kita tak nak hati kita tertutup rapat, hitam, kelam dan gelap. Akhirnya hidayah Allah, petunjuk nak tembus, ya, cahaya nak tembus, tak dapat masuk dalam jiwa kita. Sebab itu, apa yang disebutkan, baginda Nabi menyebutkan antaranya dalam hadis riwayat Imam Muslim, qala Rasul, Ya ayyuhan nasu tubu ila Allahi wastaghfiruhu fa inni atubu ila Allahi fil yawmi akthara min mi'ati marrah. Ya, mi'ati marratin. Wahai manusia, ya ayyuhan nas, tubu ila Allah, bertaubatlah kamu kepada Allah, wastaghfiruhu, dan minta ampun kepadanya. Atubu ila Allah. Nabi kata apa? Kerana sesungguhnya aku bertaubat kepada Allah. Fil yawm, setiap harinya itu adalah aktsara min mi'atin marratin. Masya Allah, sebanyak 100 kali setiap hari. Ya, subhanallah. Sebab itu tuan-puan sekalian, ya, hadis riwayat Imam Muslim. Maka kita nak kata apa tuan-puan muslimin muslimat? Dengan minta ampun pada Allah, paling mudah adalah istighfar. Istighfar di atas istighfar adalah untuk kita minta ampun kerana lalai. Tadi kita bincang kelalaian. Kemudian kerana apa? Kerana kemaksiatan. Minta ampun ya Allah, minta ampun ya Allah, kami bertaubat ya Allah, ampunkan kami ya Allah kerana lalai dan leka dari ingat-Mu ya Allah, sehingga kami terlampau ingat dunia. Ya Allah, ampunkan kami ya Allah kerana dosa kami ketika ini ya Allah. Dan apa? Moga-moga kemaksiatan ini kita sulami dengan perkara-perkara kebaikan, kita hindari dengan perkara-perkara yang lebih manfaat insya-Allah. Dan terus kita lazimi dengan istighfar, itu yang paling mudah. Itu yang paling mudah tuan-puan. Moga-moga dengan lazimi istighfar, lidah kita basah dengan istighfar, maka moga-moga ya Allah, pimpin ya Allah. Moga-moga bila saat terdetik nak buat dosa dan maksiat, istighfar tadi menjadi penghalang untuk kita terus melakukan dosa dan maksiat. InsyaAllah. Kita nak ada rasa takut pada Allah. Dan yang ketiga, ada 4 tadi tuan-puan. Yang ketiga apa dia? Masya Allah, subhanallah. Yang ketiga, bila sebut kenapa orang ini ramainya dia terhalang daripada rasa takut pada Allah. Yang ketiga adalah kerana dia terlalu berlebih-lebih. Berlebih-lebih tentang apa? Berlebih-lebih tentang dunia. Berlebih-lebih dengan dunia. Sebab itu subhanallah, Imam Al-Ghazali rahimahullah menyebutkan apa? Kita ini sepatutnya wasatiyah, berada di pertengahan, bersederhanalah, tidak berlebih-lebihnya. Sebab apa? Berlebih-lebih, walaupun dalam perkara yang dibolehkan. Contoh, kita kata tuan-puan, cuba fikirlah secara logik. Ya, gula, garam, sebut apa lagi, nasi, contoh kan. Benda-benda ini adalah kita tahu adalah perkara-perkara yang halal malah pun, yang boleh pun kita ambil, yang boleh pun kita makan. Tapi apa? Bila gula tadi, perkara yang halal, perkara yang baik yang kita ambil. Tapi bila secara berlebih-lebihan, gula tadi yang baik asalnya, yang hukumnya tadi awalnya adalah dibolehkan, ya, yang halal tidak ada mudarat. Tapi bila kerana berlebih-lebihan, maka akhirnya dia boleh menjadikan kita penyakit kencing manis. Garam menjadi penyakit darah tinggi. Subhanallah, kerana berlebih-lebihan, sikap yang berlebih-lebihan tadi. Sebab itu tengok dunia. Kalaulah dunia ini kita ambil dengan kadarnya, sederhana, kita akan selamat.
Tapi kalau kita berlebih-lebihan, kita takut tadi, kalau penyakit kencing manis, akhirnya potong kaki tuan-puan. Kalau penyakit darah tinggi, ada orang yang sampai stroke, tak boleh, kita kata paralyzed, terbaring, tak boleh bergerak tuan-puan. Kita nampak kesannya. Tapi Masya Allah, kalau kerana berlebih-lebihan dengan dunia, kita dapat penyakit-penyakit hati, qalbun marid. Kita takut tuan-puan, akhirnya kita akan paralyzed juga. Kita tidak boleh bergerak. Bergeraknya anggota kita untuk buat perkara yang Allah redha dan Allah suka. Kerana berlebih-lebihan inilah, kita akhirnya terbuai-buai dengan dunia ini yang terlampau-lampau. Sedangkan dunia dan seisinya tidak layak pun untuk kita tangisi, malah apa lagi kita memikirkan secara berlebih-lebih. Subhanallah, Masya Allah. La hawla wa la quwata illa billah. Sebab itu, apa yang kita nak, fikirlah. Tak ada masalah. Tapi jangan kita berlebih-lebih sehingga dalam solat pun kita memikirkan dunia. Fikirlah dengan ala kadarnya. Ambillah dengan ala kadarnya. Moga-moga tuan-puan, yang kita nak berlebih-lebih ini bukan dunia, tapi yang kita nak berlebih-lebih ini adalah amal. Nak cari lebih, sila, yang lebih itu amal. Nak tamak, sila, tapi bukan tamak harta, tapi adalah tamak amal. Sebab itu moga-moga kita berlebih-lebih ini dalam keadaan yang kita sedar bahawa lebih-lebih itu adalah untuk tujuan Allah redha. Dan yang keempat, untuk kita habis tuan-puan, untuk slot kuliah pada pagi ini, apa keempat yang dapat menjadi penghalang kita rasa takut kepada Allah adalah orang yang suka mensia-siakan masa dia. Subhanallah, Masya Allah. Orang yang mana dia suka mensia-siakan masa, contoh dia tak ada buat apa ni, yang bila masa dia lapang, bila masa dia free, tak ada buat apa, perkara yang dia akan cari adalah ini. Maka subhanallah, kalaulah ini yang boleh menjadikan dia dekat pada Allah, dia tengok YouTube ceramah contoh tuan-puan, tengok Facebook live dengan surah An-Nur fasa 3 serempan, ada tazkirah tuan-puan, tak ada masalah. Tapi bila dia buka, akhirnya dia buka, tengok perkara-perkara lain, hingga tak sedar 3 jam berlalu kerana ini. Masya Allah, ruginya masa 3 jam. Yang sebenarnya kalau 3 jam bila dia buat kebaikan, kebaikan tadi tidak pernah terputus tuan-puan. Menjadi amal kepada kita untuk 3 jam tadi. Tapi bila 3 jam hanya semata-mata ini, kalau kita bukan buat dengan kebaikan, maka 3 jam tadi berlalu percuma, sampah. Subhanallah. Sebab itu, apa yang kita nak muhasabah tuan-puan, masa ini juga amanah. Sebab itu bila kita sebut amanah, ini pemberian yang akhirnya nanti akan ditanya. Contohkan tadi kita sebut, kita bagi pada orang pinjam, akhirnya dia akan pulang pada kita. Kita akan tanya, kenapa ni macam ni? Masa bagi elok je, kenapa jadi rosak ni? Kenapa tercabut ni? Kenapa tertanggal ni? Kita tanya tuan-puan. Kadang-kadang pula kita minta rugi pula, ganti rugi. Ni tercabut ni, tolong bayar, contoh kan. Sebab itu subhanallah, Masya Allah, apa yang Allah bagi pinjam pada kita, Allah akan tanya balik. Macam kita lah, kita akan tanya balik mana barang kita. Akan ditanya balik nanti. Dan kita pula yang menjadi tukang pinjam ini, kita yang meminjam ini akan menjawab. Subhanallah. Sebab itu, moga-moga kita ada jawapan yang terbaik. Allah bagi kita pinjam masa, apa yang kita guna. Sebab itu, Masya Allah, bila dibangkitkan di mahsyar, 4 perkara yang akan disoal pada manusia. 2 itu adalah berkaitan tentang masa tuan-puan. Sebab itu nak katanya masa ini sangat luar biasa yang perlu kita jaga. Jangan biarkan masa yang berdetik berlalu, walaupun sesaat itu berlalu begitu je, Masya Allah ruginya. Sebab apa kita tak boleh nak tarik balik masa tuan-puan? Tak boleh. Ya, walaupun kita ada jam tuan-puan, contohlah jam dekat handphone ni, contoh dah 7.35 pagi. Dah 7.35, Masya Allah. Kan? Kita rasa kita ni baru nak duduk-duduk kan. Okey, tukarlah Kita tukar pergi dekat setting, dekat time. Kita tukar 7. Kita nak sekarang ni baru pukul 7. 7.00, enter. Boleh ke? Walaupun kita tukar secara fizikal tadi, nombor tadi kita nampak kita tukar pukul 7.00. Ataupun dekat jam dinding. Kita tukar, kita letak apa? Jam dinding tu kan tuan-puan, kita pusing bagi sampai pukul 7. Walaupun hakikatnya dah 7.30 dah ni. Tak nak terima hakikat, tukar. Walaupun kita tukar macam tu, masa tetap berjalan ke depan.
Ya. Dia tidak akan jadi ke belakang. Hari ni tuan-puan dah jadi hari Sabtu, dia tidak hari Jumaat saja. Sebab itu subhanallah, apa kita nak kata? Bila masa kita makin ke depan, kita sebenarnya perlu bijak untuk mengurus masa. Kerana masa tidak mengejar kita, tapi sebenarnya kitalah yang perlu mengejar masa. Kerana masa ni tak menunggu kita tuan-puan. Kita bukan di hadapan masa, bukan kita di depan masa tunggu kita. Okey, kita jalan, masa tunggu kita. Kita berhenti, masa pun berhenti, tidak. Tapi kita yang berada di belakang masa. Kita yang kena ikut. Masa bergerak, kita kena bergerak, sentiasa bergerak. Sebab itu subhanallah, Masya Allah. Kalaulah kita sedar ini, maka kita akan lebih berusaha untuk isi masa kita dengan benda-benda yang lebih Allah redha. Sebab itu dalam ayat surah Al-Mu'minun, ayat ke-115 hingga 116, Allah berfirman, antaranya adalah mengapa afa hasibtum annama khalaqnakum, maka apakah kamu mengira bahawa khalaqnakum, kami menciptakan kamu ini, abatha wa annakum ilaina la turja'un, adakah kamu menyangka, kamu mengira bahawa kami menciptakan kamu ini dalam keadaan ataupun kamu ini main-main tanpa ada tujuan? Adakah kita rasa Allah cipta kita ni saja-saja? Adakah kita rasa Allah cipta kita ini tak ada tujuan, tak ada halanya? Maka subhanallah, rugilah kita kalau kita merasakan Allah saja-saja cipta kita, akhirnya nanti kita dibangkitkan dan kita tidak disoal. Hakikatnya tidak begitu. Hakikatnya kita dijadikan ada tujuan, dan nanti di hari pengakhiran, di hari pembalasan, kita akan ditanya. Sebab itu subhanallah, ini yang keempat adalah perkara yang menghalang kita daripada takut kepada Allah. Jadi saya nak tutup tuan-puan slot kita pada hari ini. Apa kata Imam Ibn Qayyim Al-Jauzi? Ya, Imam Ibn Qayyim Al-Jauzi menyebutkan apa? Anehnya bila mana ada orang yang dia tahu dia akan mati, tapi dia tidak menjadikan setiap nafasnya untuk taat kepada Allah. Masya Allah. Apa yang disebutkan? Anehnya, bila kita tahu, kita yakin semua orang akan mati. Sebab kita nampak kematian di keliling kita. Kita tahu itu akan berlaku juga pada kita. Kita tidak akan terlepas, kita tidak akan lari. Tapi anehnya, bila kita tahu mati itu ada, mati itu hampir, mati itu dekat, mati itu pasti, tapi apa? Kita tidak menjadikan nafas ini ketika ini untuk ingat kepada Allah. Subhanallah. Jadi Masya Allah tuan-puan sekalian, moga-moga tuan-puan, saya yang berkata-kata, kita semua tuan-puan, Allah bagi kekuatan, Allah bagi ketakutan. Ketakutan hanya kepada Dia, iaitu Allah. Jangan takut kepada dunia berlebih-lebih. Dunia dan seisinya tidak dapat memudaratkan kita kecuali dengan izin Allah. Sebab itu takut pada Allah. Kalau kita tak takut pada Allah, Allah yang maha kuasa tuan-puan, Allah yang mentakdirkan, menentukan dan menjadikan sesuatu perkara. Takutlah pada Dia. Kerana Dialah yang akan menjadikan hidup kita bagaimana di dunia ini. Mintalah pada Dia. Bergantunglah pada Dia. Sebab itu pada Allah. Moga-moga tuan-puan, 4 perkara yang kita bincang pada hari ini, 4 perkara menghalang takut pada Allah, kita dapat kawal satu persatu insya-Allah. Moga-moga Allah beri, Allah bimbing kita untuk tanam rasa takut kepada Allah. Ketakutan ini akan melahirkan banyak-banyak sebab untuk kita tenang tuan-puan. Masya Allah. Sebab itu saya rasa cukup setakat ini. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain slot insyaAllah, dengan sambungan insyaAllah lain kali. Moga-moga kita ada dapat manfaat. Terima kasih kepada semua. Puan Hajah Maisara, ya, subhanallah, Puan Rafi'ah, ya, lagi siapa? Puan Raziyah Yunus, Puan Nurmah Nurdin, Wan Zuraini, Masya Allah, Puan Aliza, Puan Asiah, Masya Allah, ni nama-nama yang saya rasa biasa. Memang orang-orang ini juga yang selalu, ya, bila dalam kuliah bersama dengan surah Fasa An-Nur 3A Seremban, ya, orang-orang yang selalu konsisten dengan majlis ilmu, alhamdulillah. Jadi subhanallah, saya ucapkan terima kasih kepada semuanya. Moga-moga Allah redha pada kita dan redha kita kepada semua kehidupan kita insya-Allah. Jadi saya rasa cukup setakat ini. Terima kasih kepada semuanya. Dan sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tutup dengan tasbih kafarah wal a'udzu subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal 'asri innal insana fi khusr illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Amin ya Rabb. Jadi alhamdulillah, terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.